Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Selamat kembali ke channel saya, Lutfi Abdul Hamid. Kalau korang belum subscribe, tekan butang subscribe sekarang. Jangan lupa like, komen dan share video ini supaya lebih bermanfaat kepada orang lain. Let's go. Pada video kali ini saya tak cerita pasal produk Takaful, tapi pada video kali ini special saya nak cerita kepada korang yang mana hari ini merupakan hari bersejarah lah bagi saya. Saya pun baru balik tadi daripada dapat award daripada Prudential lah. So award apa tu? Ni dia saya nak tunjuk. So dekat sini saya dapat award untuk Achiever JS3M pada tahun 2021 punya. So pada tahun ni baru achieve ataupun layak setelah disemak daripada Prudential. So saya antara salah seorang yang layak dan dapat anugerah pada malam ini, iaitu Prudential Jumpstart 3M Recognition Night 2022. Ini dia, dapat email daripada Prudential. Nampak tak? So majlis dia dah berlangsung dah tadi, tapi dia buat secara Zoom lah. Walaupun secara Zoom, itu adalah satu titik permulaan sejarah lah bagi saya, yang di mana inilah kali pertama saya dapat award ataupun penghargaan lah khusus daripada Prudential. Perjalanan saya sejak join Business Takaful ni memang best lah, seronok. Kita dapat tolong orang, dalam masa yang sama kita pun dapat tolong family kita juga untuk dapatkan perlindungan Takaful. So dalam masa, kalau tak silap saya, saya kontrak secara sah dalam Prudential, jadi ejen Prudential bermula bulan 10 tahun 2021. Tapi saya dah join lama dah sebenarnya, awal lagi dalam bulan 3 kalau tak silap saya lah, join dah awal lah. Cumanya saya kontrak pada bulan 10. So dalam tahun pertama saya, Alhamdulillah rezeki dapat capailah apa yang saya pun tak pernah capai. So dapat champion NQA pada bulan 12 tahun 2021. So yang kedua antaranya yang tadi itulah, Jumpstart 3M Achiever. So Alhamdulillah memang rezeki. Ini adalah permulaan bagi saya dalam bidang Takaful. So Alhamdulillah saya sangat bersyukur, sangat-sangat memang bersyukurlah. Tak tahu nak cakap apa dah. So ini adalah antara sokongan-sokongan daripada klien-klien saya, daripada ibu saya, daripada introducer saya dan leader-leader saya dekat agensi. Memang Alhamdulillah tak dapat nak dikatakan dengan apa-apa. Cuma saya dapat sampaikan dekat sini, saya doakan kepada leader-leader yang ajar saya, ibu saya, especially ibu saya yang turut doakan saya, beri sokongan, dan kawan-kawan saya serta klien-klien saya yang bantu saya ataupun sokong saya punya kerjaya ni. Saya ucapkan ataupun saya doakan semoga anda semua dipermudahkan urusan, diberkati rezeki dan sentiasa diberikan kesihatan yang baik, insyaAllah. Allahumma amin. So memang tadi pun saya baru balik ni, baru sampai rumah. So baru balik rumah, terus set up lampu ni semua, terus on video, on camera, terus record macam ni lah. So itu saja perjalanan saya pada hari ini. So dekat sini saya nak buka peluang kepada 10 orang untuk join ataupun jadi business partner saya dalam bidang ataupun kerjaya Takaful. So korang boleh hubungi nombor di bawah ataupun tekan link di bawah ataupun terus DM di Instagram atau Facebook saya, Lutfi Abdul Hamid. Saya dan tim akan guide anda daripada zero sampai pandai ataupun daripada A sampai Z. Jom kita tengok video klip pada Malam Anugerah. Bye-bye. Assalamualaikum.